word. B I R D. Bird. Boat. B O A T. Boat. Book. B O O K. Book. Bush. P U S H. Bush. Rain. R A I N. Rain. Ring. R I N G. Ring. Star. S T A R. Star. Time. T I M E. Time. Ball. B A L L. Ball. Tree. T R E E. Tree. Girl. G I R L. Girl. Hand. It. A. N. D. Hand. Bike. B. I. K. E. Bike. Fish. F. I. S. It. Fish. Oven. O. V. E. N. Oven. King.